Salam sejahtera murid-murid. Hari ini kita akan menulis ABC ya. Kita mulakan dengan A, B, B. Garis yang keempat tidak digunakan atau meolong tau tisu. C, huruf besar tulis menggunakan barisan 1, 2, 3. Yang keempat tidak guna. D, D 那边是没有吐出来的 这个 D, E, E 然后三条线 E, 你看大写它都没有用到最后一栏 barisan yang bawah sekali tak digunakan F, F. G, 看清楚 你看老师怎样写 G 上去 像 C 一样 G 差不多跟 C 一样 除了它多加一个角 G kemudian H H ada dua kaki dan satu garis di tengah-tengah ya. Saya tulis sekali lagi H garis kaki dia mesti sentuh garisan ketiga ya. Selepas H ialah huruf I ya, I. I ada kepala, ada kaki. I. Kemudian J. J ada kepala, kakinya bengkok seperti payung. Sang ipa yuisana yang ho J. Kemudian K, satu garis, kemudian kakinya terbuka besar. Jiao kai ta ta de na ge shi K ta xie, K huruf besar. Kemudian L. Kemudian kita sambung ke huruf M lah. M, M, L, H, letak M. M mesti tiga garisan 1, 2, 3, 4. Karena kejauh zongjianya pentau di santiao sien oh. Sentuh garisan yang ketiga ya untuk M oh. Dan mesti tulis tajam lah, jian-jian oh. M, lepas tu N, N santiao sien oh. N, N 也是要动到第三条线 哦. Kemudian O huruf besar, O huruf besar. Kemudian P, P. Dan seterusnya Q, Q sama dengan O, 它只多加一个一条这样子下去 啊, Q 啊. Kemudian R, S, S, T, S, T. Selepas T ialah huruf U. Betulah U ah. U dia tak ada ekor. U tak siap, mew wipau, tak ada ekor untuk U huruf besar ya. U macam gelas kita ya. V, V mesti tajam oh, jen-jen de V. Lepas tu W. W ialah dua V, yang ke V cincin no, boleh W. Kemudian X, X huruf besar X. Selepas X ialah huruf Y. Ah, ni kan Y ya. Satu garis, satu lagi garis. Kemudian di tengah, tengah zongjian no Y. Okay. Seterusnya Z. Okay, Z. Sangat mudah ya, Z. Baik, seterusnya mari kita baca A, B, C, C, D, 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 kemudian E, E, F, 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 G, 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 H, H, H. Selepas H ialah huruf I, ya I, J, J macam payung J, K, K, L, L,
M O P. Kemudian selepas P ialah huruf Q. Q R R S S S T T T U U V V W W X X kemudian Y dan Z Z kan? Z. Okay, ini ialah huruf besar. Sila sian xue xia huruf besar.